Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, hari ini kita dapat berjumpa lagi dan dapat menyambungkan pembelajaran kita dalam subjek ibadah untuk belajar tahun 4 ya. Oke, kita teruskan pembelajaran kita dalam tajuk yang kedua, yaitu solat. Solat. Apa itu solat? Oke, pengertian solat ya. Solat berarti doa. Ini dari segi bahasa. Solat berarti doa ya. Dari segi istilah pula, setiap perkataan yang dimulai dengan takbiratul ihram dan diakhiri dengan salam. Oke. Ini setiap perkataan yang dimulai dengan takbiratul ihram ya. Takbiratul ihram tuh Allahu Akbar, yang kita selitkan niat kita dalam tuh, dan diakhiri dengan salam. Itu arti solat ya. Solat. Itulah solat. Oke. Senang saja kan mau ingat apa arti solat? Dari segi bahasa solat itu doa ya. Kita berdoa. Setiap perkataan kita dalam solat adalah doa. Dari segi istilahnya pula, setiap perkataan yang dimulai dengan takbiratul ihram dan diakhiri dengan salam ya. Oke, boleh faham kan? Oke, seterusnya kita lihat hukum solat. Hukum solat. Hukum solat fardu adalah wajib ke atas setiap umat Islam ya. Hukum solat 5 waktu adalah wajib ya, wajib. Tidak boleh tidak tunaikan solat. Sudah namanya wajib, kita kena wajib tunaikan solat 5 waktu. Apa dia solat 5 waktu? Subuh, zuhur, asar, maghrib, dan isya ya. Oke. Jadi solat yang diwajibkan adalah zuhur, asar, maghrib, isya, dan subuh. Oke. Meninggalkan solat fardu hukumnya haram. Haram serta berdosa dan wajib diqadhakan dengan segera. Maksudnya apabila kita meninggalkan solat sengaja tidak sengaja, hukumnya berdosa, wajib diqadhakan. Oke. Bukan contoh kalau kita sengajakan tinggal itu berdosa. Kalau kita tidak sengajakan, tidak mengapa. Namun kita kena qadha. Kita kena gantikan solat kita ya. Jadi kita kena gantikan solat dengan segera. Contoh kita tinggalkan solat fardu zuhur, kita kena qadha dengan segera, tidak boleh lambat-lambat. Qadha ni maksudnya kita gantikan solat zuhur itu tadi ya. Jadi sekiranya kita meninggalkan solat hukumnya berdosa ya. Ustazah harap kamu boleh faham maksud solat, hukum solat, dan apa solat yang difardukan ke atas kita ya. Setiap yang mukallaf wajib mendirikan solat fardu 5 waktu ya. Mendirikan solat merupakan rukun Islam yang keberapa mendirikan solat nih? Rukun Islam yang kedua. Ingat tak rukun Islam murid-murid? Rukun Islam yang pertama mengucap syahadah, kedua menunaikan solat, ketiga berpuasa di bulan Ramadan, keempat membayar zakat, dan kelima menunaikan haji. Jadi solat ni adalah rukun Islam yang kedua. Salat merupakan tiang agama. Meninggalkan salat fardu hukumnya haram dan berdosa. Salat yang ditinggalkan wajib diqadha dengan segera ya. Kita tengok dalil kefarduan salat ya. Ini dalil kefarduan salat. Firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa aqimus sholata wa atuz zakah."
Maksud dia surah Al-Baqarah ya, surah Al-Baqarah ayat 110. Maksudnya, dan dirikanlah solat dan tunaikanlah zakat. Okey, lebih jelas boleh rujuk dalam surah Al-Baqarah ayat 110 ya. Firman Allah ni memang sudah jelas menyuruh kita dirikanlah solat dan tunaikanlah zakat. Okey, maksudnya betapa penting dan wajib kita menunaikan solat. Okey, kita lihat lagi sebelah tentang mengapa solat difardukan. Okey, kita lihat mengapa solat difardukan ya. Yang pertama, sebagai tuntutan dalam agama. Setiap agama mesti ada tuntutan ya. Sebab tu solat difardukan kepada umat Islam. Yang kedua adalah mendekatkan diri kepada Allah. Dengan kita solat, kita dapat dekatkan diri kepada Allah. Solat tu berarti doa. Kita doa dan minta kepada Allah. Automatik kita dapat mendekatkan diri kepada Allah. Yang ketiga, mendapat keredaan Allah ya. Apa tujuan kita hidup ini adalah untuk mendapat keredaan Allah. Jadi jaga solat tepat pada masanya, insya-Allah akan mendapat keredaan Allah. Yang keempat, memohon pengampunan di atas segala kesalahan dan dosa yang telah dilakukan. Okey, setiap umat Islam, setiap yang hidup pasti akan melakukan kesalahan, melakukan dosa ya. Sebab kita ni bukannya tanpa dosa ya. Kita bukan malaikat ya. Kita manusia biasa, akan sentiasa sering buat kesalahan, buat dosa. Jadi sentiasa memohon pengampunan ya kepada Allah atas kesalahan dan dosa-dosa yang telah kita lakukan. Okey, seterusnya yang kelima, mengapa solat difardukan adalah membentuk peribadi berakhlak mulia. Okey, dalam solat kita dapat membentuk pribadi berakhlak mulia ya. Bila kita solat, insya-Allah, bila kita jaga solat, insya-Allah akan menjadi pribadi kita, akhlak kita akan mulia ya. Okey, seterusnya membentuk hubungan di antara manusia dengan Allah ya. Sebab tu kita dianjurkan untuk solat. Sebab tu solat difardukan, kita dapat berhubungan di antara manusia dengan Allah. Okey, itulah cara kita berhubung. Itulah cara kita menghubungi Allah dengan solat. Kita berdoa, kita meminta di hadapan Allah ya. Sebab tu solat difardukan ya. Okey, dan yang terakhir, menunaikan tanggungjawab sebagai hamba Allah ya. Ini paling penting lah. Okey, kita dapat menunaikan tanggungjawab sebagai hamba Allah ya. Kita adalah hamba Allah. Jadi kita kena tunaikan tanggungjawab kita sebagai hamba Allah ya. Kita tidak boleh angkuh, sombong ya. Kita tunaikan, tunduk kepada Allah dan taat setiap dan segala perintahnya, serta jauhi larangan Allah. Okey, wallahu alam. Itu saja pembelajaran kita pada hari ini. Saya harap kamu dapat memahami pembelajaran kita dari yang pertama, iaitu apa arti solat dari segi bahasa dan istilah, hukum solat, dalil dia apa tadi dalam surah Al-Baqarah ayat 110, dan yang terakhir, mengapa solat difardukan ya. Boleh ingat sedikit tidak apa ya, boleh ingat 3, 4 kenapa solat difardukan ya, boleh ya. Okey, wallahu alam. Insyaallah boleh tulis nota-nota yang ustazah berikan ni dan hantar di grup WhatsApp. Okey, wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.